Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan rahmati Allah semua kasih sekalian, syukur dengan nikmat Ramadan. Ramadan ini bulan untuk kita giatkan usaha melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan itu kita akan memiliki kejernihan hati, kesucian, keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita kembali menghadap Allah apabila Allah menjemput kita nanti. Tuan-tuan rahmati Allah semua kasih sekalian, ayat Al-Quran yang paling famous ketika mana bulan Ramadan pasti diulang-ulangkan di mana-mana pentas untuk mengingatkan kita tentang Ramadan sehingga kita mampu untuk menghafaznya. Apabila Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusshiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, difardukan kepada kamu untuk berpuasa sebagaimana umat-umat yang terdahulu difardukan, diwajibkan untuk apa? Untuk mendapat ketakwaan. La'allakum, supaya kamu bertakwa. La'allakum tattaqun. Jadi tahulah kita bahawa di sana Allah Subhanahu wa taala apabila mendatangkan perintah kepada kita untuk berpuasa, Allah juga memberikan kejelasan kepada kita tentang matlamat ibadah puasa itu. Tidak lain, tidak bukan, matlamat ibadah puasa itu adalah untuk menjadi orang-orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan rahmati Allah semua kasih sekalian, kita sedang memburu takwa di dalam bulan ini. Jadi untuk memburu takwa di dalam bulan ini, maka tidak dapat tidak dalam bulan Ramadan ini saya mengajak kepada tuan-tuan dan semua dikasih sekalian, sidang pendengar yang dikasihi, untuk kita memburu takwa ini dengan melaksanakan ibadah 3 serangkai ini. Jadi ibadah 3 serangkai yang sememangnya menjadi pasangan di dalam bulan Ramadan ini tidak lain tidak bukan, yang pertamanya adalah siam, yang keduanya adalah qiyam, dan yang ketiga adalah Al-Quran. Siam, qiyam, dan Quran. Jadi inilah ibadah 3 serangkai yang menjadi package untuk memburu dan mengejar takwa di sepanjang bulan Ramadan ini. Tuan-tuan rahmati Allah semua dikasih sekalian, kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyediakan ibadah puasa ini. Di dalam bulan Ramadan kita kena berpuasa. Berpuasa ini tuan-tuan rahmati Allah bukan sekadar kita menahan lapar dan dahaga sahaja. Seandainya kita berpuasa hanyalah sekadar menahan lapar dan dahaganya, maka nilai puasa itu begitu rendah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan tuntutannya adalah kita menahan diri daripada makan dan minum daripada terbit fajar sehingga terbenam matahari, serta memelihara diri juga daripada perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Jadi tuan-tuan rahmati Allah semua kasih sekalian, dalam bulan Ramadan ini kita nak tingkatkan kualiti ibadah puasa kita ini daripada hanya sekadar makan dan minum. Kita nak berpuasa segalanya. Kita nak puasa penglihatan kita, mata kita, kita nak puasa daripada melihat perkara-perkara yang diharamkan Allah. Kita nak puasa telinga kita daripada kita mendengar perkara-perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala dan diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita nak puasa fikiran kita tuan-tuan daripada fikiran yang bukan-bukan, yang lara dan yang mungkin fikiran-fikiran yang boleh membawa kepada perbuatan-perbuatan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita nak puasakan dia. Kita nak puasakan tangan kita
daripada kita mengambil perkara-perkara yang haram. Kita nak puasa kaki kita, anggota tubuh badan kita yang lain, semuanya kita nak puasa. Ya, nak dipelihara, ya, supaya apa? Supaya tingkat puasa kita itu berada pada tingkatan puasa yang lebih tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, dalam bulan Ramadan ini syaitan telah pun diikat. Tapi kadang-kadang kita mampu untuk mengawal daripada makan dan minum. Sayangnya kita tak mampu nak kawal mulut kita untuk terus bergosip dan membawang. Ya, kadang-kadang kita dah tutup mulut kita untuk tidak terkeluar perkataan-perkataan yang bersifat bergosip dan membawang tadi. Tapi kita terlupa kadang-kadang kita membuat isyarat pada mulut kita, ya, membuat isyarat pada mata kita, seolah-olah isyarat itu kita, ya, memerli seseorang, ya, isyarat itu seolah-olah mengajuk seseorang yang lain. Maka tanpa kita sedar, itu juga, ya, sebahagian daripada perbuatan-perbuatan yang boleh merendahkan nilai ibadah puasa kita. Jadi berhati-hati tuan-tuan. Kita nakkan, ya, ibadah yang memburu kepada takwa ini, dari sudut puasanya kita nak benar-benar tingkatkan dia. Tuan-tuan rahmati Allah sekalian kasih sekalian, Al-Imam Ghazali rahimahullah memberikan gambaran, perumpamaan kepada kita bahawa ibadah puasa itu dia macam sebiji buah. Ya, apabila buah itu kita jaga, ya, ada depan kita, macam kita puasa. Tapi ketika mana kita berpuasa dan kita melanggar, melakukan perbuatan-perbuatan yang haram tadi, maka ibarat buah tadi kita telah pun menghiriskan isinya. Kita bercakap, kita mengumpat, ya, kita melihat perkara-perkara yang haram, berfikir benda-benda yang lara dan sebagainya, maka dihiriskan satu hirisan daripada buah tersebut. Lagi banyak yang kita lakukan, ya, lagi banyak kita tidak mampu mengendalikan syahwah kita di dalam bulan Ramadan, maka lagi banyaklah hirisan-hirisan buah tersebut. Dan saat ketika mana kita berbuka puasa, agak-agak apa yang tinggal? Apakah buah yang sempurna ataupun buahnya sudah tidak kelihatan lagi? Yang tinggal hanyalah biji yang di dalamnya. Renungkan ini tuan-tuan rahmati Allah semua kasih sekalian. Bahagian yang pertama, iaitu dalam ibadah memburu ketakwaan, takwa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Bahagian yang pertamanya adalah siam. Yang kedua tuan-tuan rahmati Allah semua kasih sekalian, ya, ibadah yang kedua adalah ibadah qiyam. Apakah yang dimaksudkan dengan qiyam? Tuan-tuan, dalam bulan Ramadan ini ada satu solat yang tak ada dalam solat, ada satu solat sunat yang tak ada dalam bulan yang lain. Apakah solat sunat tersebut? Saya yakin dan percaya yang kita dah duk biasa buat tiap-tiap malam Ramadan ini, itulah solat sunat tarawih. Jadi tuan-tuan rahmati Allah semua kasih sekalian, maka dalam sebuah hadis yang lain Rasulullah menyebutkan kepada kita, barang siapa yang mendirikan Ramadannya, yang mendirikan Ramadan, man qama Ramadan imanan, ya, penuh keimanan, wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Ya, dan ada juga yang Rasulullah sebutkan, barang siapa yang mendirikan malamnya dengan qiyam bersama imam sehingga selesai, maka ibarat dia telah pun menghidupkan sepanjang malamnya. Jadi tuan-tuan rahmati Allah semua kasih sekalian, ibadah bahagian yang kedua untuk memburu, ya, memburu takwa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala adalah qiyamul lail. Tuan-tuan, qiyamul lail ini juga adalah da'bus salihin, tradisi orang-orang soleh. Orang-orang soleh yang terdahulu, ya, orang-orang soleh ni orang-orang yang banyak melakukan ibadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka adalah daripada kalangan orang-orang yang menghidupkan amalan sebelah malamnya, solat malamnya ataupun qiyamul lailnya. Dan begitu juga tuan-tuan rahmati Allah semua kasih sekalian, Allah menjelaskan salah satu ciri daripada sifat ibadur rahman, hamba Allah yang maha ar-rahman tadi, salah satunya adalah orang yang menjaga amalan tahajudnya. Sebelah malamnya mereka bertahajud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk memburu takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam bulan Ramadan ini, saya menyeru kepada
kita semua, saya, tuan-tuan, kita yang mendengar ini, tuan-tuan, kita jaga siam kita dan kemudian kita jaga qiyam kita. Dan yang terakhir, yang ketiga, tidak daripada ibadah 3 serangkai kita, inilah yang dikatakan Al-Quran. Bulan Ramadan ini, tuan-tuan, dinamakan Syahrul Quran, bulannya Quran. Sudahlah Al-Quran, wahyu yang pertama diturunkan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, surah surah Iqra tersebut, ya, turun dalam bulan Ramadan, ya. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, itu wahyu yang pertama, itu 1 sampai 5 Allah turunkan dalam bulan Ramadan, ya, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Ramadan bulan Quran. Jadi saya mengajak kepada tuan-tuan rahmati Allah semua kasih sekalian, seandainya 11 bulan yang lain kita jauh dengan Quran, mari bila datang Ramadan ini kita dekatkan diri kita dengan Quran. Ulama-ulama yang terdahulu, tuan-tuan, Masya Allah, mereka apabila datang bulan Ramadan, makin giat mereka membaca Al-Quran, ya, makin banyak mereka membaca Al-Quran. Contoh ulama-ulama salaf yang terdahulu seperti Imam Qatadah. Imam Qatadah, kalau hari-hari yang biasa, bulan-bulan yang biasa, setiap 7 hari khatam Quran. Tapi bila datang Ramadan, maka dia tingkatkan lagi kapasiti, ya, kekuatan baca Quran tadi, setiap 3 hari khatam Quran. Imam Mujahid, tuan-tuan rahmati Allah semua kasih sekalian, dalam bulan Ramadan setiap malam khatam Quran, tiap-tiap malam khatam Quran. Masya Allah. Imam Syafi'i rahimahullah, dalam bulan Ramadan 60 kali khatam Quran. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, kita tak sebanding dengan mereka, tapi cukuplah seandainya dengan keadaan diri kita yang lemah ini, kita mendekatkan diri kita dengan Al-Quran, kita boleh membaca Al-Quran lebih banyak berbanding bulan-bulan yang lain, sebagai latihan kepada kita untuk dapatkan momentum supaya kita bersahabat dengan Al-Quran. Jadi tuan-tuan rahmati Allah semua kasih sekalian, Ramadan ini bulan memburu ketakwaan. Burulah takwa itu menerusi ibadah 3 serangkai tadi. Yang pertama siam, yang kedua qiyam, yang ketiga Quran. Mudah-mudahan ini akan menjadikan kita hamba yang lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dianugerahkan takwa apabila berakhirnya Ramadan. Sekian, wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.